Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia, YAPIM, dan Bank Islam Malaysia Berhad, BIMB, telah menandatangani satu memorandum persefahaman MOU dalam usaha memperkasa program mikrokredit Arahnu ke arah yang lebih efisien. Menurut pembangku Ketua Pengarah YAPIM, Pariha Hassan, MOU tersebut bertujuan meneroka peluang untuk memperluas jangkauan produk dan perkhidmatan kewangan Islam antara kedua pihak melalui produk Agen Bank berdaftar EBB. Jelasnya, sejak Arahnu YAPIM diwujudkan 20 tahun lalu, sebanyak RM10 bilion pembiayaan telah dikeluarkan untuk manfaat 751,000 orang pelbagai bangsa. Kerjasama tersebut mampu memperkukuh lagi industri perbankan Islam di Malaysia dan memberi perkhidmatan secara inklusif kepada golongan sasar. Mereka bercakap kepada media selepas majlis menandatangani MOU YAPIM dan BIMB di Putrajaya. Turut hadir menyaksikan sesi menandatangani MOU tersebut, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri.